Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang uh, saya yang saya muliakan ya uh, bersama-sama kita pada hari ini ialah uh, Datuk Dr. Uh, Mehendar Singh Nahar Singh iaitu uh, koordinator uh, Connecting Dots Learning. Dan juga barangkali ada juga bersama-sama dengan kita pada hari ini ialah koordinator yang lain dan ko-koordinator co CDL juga. Juga kepada pembentang kita yang akan berkongsi bersama-sama pada sesi hari ini ialah Encik Muhammad Ridwan Muhammad Taib. Uh, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua peserta yang hadir pada hari ini. Kita tahu setakat ini kita ada 100 orang dan insya Allah akan ada pertambahan dari semasa ke semasa. Jadi uh, saya tak nak buang masa kerana sesi kita hanya satu jam Jadi saya nak menjemput dan mempersilakan mempersilahkan uh, Datuk uh, Dr. Mahinder Singh Singh Untuk memberikan sedikit kata-kata aluan Memberikan semangat kepada cikgu-cikgu semua Silakan Datuk Terima kasih Dr. Zalina Orang kuat dalam uh, connecting dots learning uh, Perkara pertama yang saya nak sebut ialah Selamat datang kepada semua yang hadir pada petang ni kita ada 400000 orang guru. So hari ni kita ada 100 lebih dan saya tahu bahawa hampir setiap hari ya kita cikgu-cikgu menghadiri macam-macam webinar, mesyuarat dengan sekolah dan sebagainya. So you're always busy. Mungkin pihak luar kurang nampak tapi oleh kerana isteri saya seorang guru saya tahulah selain daripada On PDPR, mesyuarat dan sebagainya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, uh, sedikit saya nak cerita pasal Connecting dots Learning ini. Connecting dots Learning di, diusahakan oleh uh, Datuk Dr. Amin Sening, mantan Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia. Datuk Dr. Amin, saya boleh kongsi sedikit sebab saya pernah bertugas bersama beliau. Ya. Uh, masa dia ketua pusat dekat IAB dan saya pensyarah di situ daripada zaman tahun 2003 2004 you know we work we work together dalam banyak projek dan sebagainya masa tu di IAB he is a man with a lot of ideas idea banyak dan uh, cara nak nak mencapai atau nak menterjemahkan nah, idea, terjemahkan idea terjemahkan. itu dalam bentuk Uh, projek dan sebagainya uh, merupakan satu daripada inisiatif beliau. So, Connecting dots Learning ini adalah satu usaha secara sukarela. Kami semua sukarela termasuk Dr. Zalina selain daripada tugas hakiki. Dr. Zalina ada tugas hakiki saya dah sudah bersara uh, walaupun saya terlibat sedikit di situ di, uh, dalam beberapa program dan sebagainya. Tapi kami semua dalam connecting dots learning ini adalah secara sukarela. Tuan-tuan dan puan-puan uh, kita ada tiga aspek yang kita utarakan dalam connecting dots learning. Saya akan dari segi visi ya, kita sebut tentang naratif baru persekolahan because satu naratif baru yang ter terwujud saya gunakan imbuhan ter kerana pandemik kita ni. The emergent crisis kita ada banyak krisis. Kita ada rutin krisis. Umpamanya, uh, bila berlaku banjir setiap tahun, kita tahu apa tindakan yang nak diambil. Itu adalah rutin krisis. Tapi, pandemik ini adalah emergent krisis. Banyak yang dipelajari oleh semua negara, termasuk Malaysia. So, Pembudayaan amalan baru merupakan misi ya untuk Connecting Dots Learning. Ini bukan satu misi yang dalam jangka masa yang terdekat tetapi it takes some time okay, yang melibatkan perubahan sistemik. Tapi strategi dia apa? Yang tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sedang buat dah. Membina dan menggerakkan jaringan pembelajaran profesional. Kita ada PLC, Professional Learning Community. Dalam sekolah, cikgu-cikgu selalu buat PLC, tetapi kita besarkan sedikit sekarang dia jadi PLN, Professional Learning Network yang merentasi antara negeri dan sebagainya. Boleh merentasi negara pun. Kita ada tiga aspek. Saya akan masuk ke tiga aspek itu. Eh. Uh, can we go to the, the next one, uh, Hazwani? Okay, jaringan. So fokus kita adalah kepada jaringan pembelajaran uh, profesional daripada tiga perspektif. Kita kongsi amalan, kita bangun kapasiti dan kita bina jaringan. So tuan-tuan dan puan-puan ada dalam kumpulan ini, dalam ini uh, kita saya difahamkan sampai hujung bulan Disember 19 orang akan membuat pembentangan idea, perkongsian ilmu, anything. Apa jua pun dan kita datang dengan dengan fikiran yang terbuka. Analogi yang kita selalu gunakan ialah you come in with half the glass. Kita jangan datang dengan gelas yang penuh. So you come with half the glass dan kita isi ilmu. Yes, ada perkara yang kita sudah tahu, ada perkara yang merupakan perkara baru. So tuan-tuan dan puan-puan, 19 orang ni, kita akan jemput tuan-tuan dan puan-puan pada hujung bulan Disember supaya anda akan jadi uh, connecting dots learning partners. Artinya dalam mana-mana aspek kongsi amalan, bangun kapasiti atau bina jaringan tuan-tuan dan puan-puan boleh terlibat. Dan kalau ada yang lain yang yang hadir dalam sesi kita pada hari ini, saya difahamkan dah ada 100 lebih tuan-tuan dan puan-puan dijemput. If you want to share dari segi amalan, nak buat latihan untuk bangun capacity, nak gunakan platform ini Connecting Dogs Learning untuk bina jaringan, anda dipersilakan. Sebab kita nak gunakan this platform for learning. And learning boleh berlaku sepanjang masa. Walaupun untuk guru muda atau guru senior, this can take place. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bersara lepas 40 tahun dalam bidang pendidikan. Tadi sebelum mula sesi saya sebut bahawa saya bila tamat latihan perguruan di maktab pada tahun 1980 terus jadi cikgu dan bersara pada tahun 2019. Dan yang terbaiknya dalam sistem pendidikan dan juga macam sistem uh, skim perubatan ya, perkhidmatan perubatan dan perkhidmatan pendidikan kita mula sebagai classroom teacher dan kita boleh macam kita ambil Datuk Dr Amin, dia perkhidmatan dia tamat sebagai ketua pengarah pelajaran. Bagi saya my last position adalah sebagai pengarah IAB pada tahun 2019. Sebelum itu 4 tahun sebagai pengarah bahagian sukan. Sebelum pengarah bahagian sukan saya 4 tahun dekat IPG Raja Melewa sebagai timbalan pengarah dan sebelum tu di Kementerian Pendidikan, di bahagian pendidikan guru, di bahagian dasar dan hubungan antarabangsa dan sebelum itu uh, di IAB juga. IAB saya keluar masuk tiga kali. I think uh, itulah uh, sedikit tentang perkhidmatan saya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, uh, saya difahamkan ramai di antara tuan-tuan dan puan-puan adalah guru muda. Ingat dalam untuk satu sistem pendidikan untuk satu organisasi macam sekolah ya yeah. the best formula adalah satu sinergi satu keseimbangan di antara tenaga dengan wisdom ya yeah. dan wisdom daripada guru senior dan tenaga dan wisdom daripada guru muda juga adalah merupakan satu sinergi di antara ini yang akan memangkinkan lagi sesebuah sekolah itu di bawah kepimpinan pengetua. Sekolah tak boleh berjaya dengan hanya lima orang atau sepuluh orang. Dalam uh, ceramah saya tentang teacher leadership, saya selalu sebut apa yang uh, Profesor Tony Bush sebut. A school is, should not be dependent on one great leader. A school should be dependent on many great leaders in the school. Ingat, leadership is not equal to jawatan. Sebagai seorang guru, masuk je ke sekolah, tugas-tugas yang diberi semua merupakan dalam kapasiti leadership. Jadi jurulatih bola sepak pun memerlukan leadership. Jadi guru penasihat kelab, guru penasihat persatuan dan sebagainya. It's always a practice of leadership. Dan banyak um, pakar pendidikan dia kata bila cikgu berdiri, di depan kelas, maka murid melihat dia sebagai seorang pemimpin. Walaupun anda, kita jangka kita hanya guru. Kenapa? Banyak kali saya rasa tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar bahawa a teacher is a role model. Murid kalau boleh, khususnya daripada sekolah rendah, nak mengikuti apa jua yang cikgu mereka katakan atau buat. So you're always a role model untuk student. So perkara ini adalah sangat penting. Jangan sekali-sekali saya saya sebut it is not wrong to be ambitious kepada guru muda untuk mempunyai cita-cita untuk memohon bagi uh, beasiswa itu tidak salah. Untuk ber bertugas mungkin di PPD, JPN dan di kementerian. Please go ahead. Dapatkan pengalaman. Kalau di sekolah, ingat bahawa murid kita adalah our ambassadors. Itu mereka adalah duta kita. So, apa jua yang kita lakukan adalah penting untuk pembangunan murid kita. So, tuan-tuan dan puan-puan, please be with us. We are just a voluntary connecting dots learning. Tuan-tuan dan puan-puan, teruskan. Saya tahu, saya faham tentang banyak perkara yang dihadapi oleh guru dalam satu tahun setengah ini. Mungkin lebih sedikit semasa pandemik ini. Um, kita tidak pernah kalau di masa di maktab atau di IPG atau di universiti 15 tahun dahulu tidak terfikir kita akan sampai ke satu masa tak ada tak mengajar face to face. Kita sedang berada dalam satu uh, fasa di mana kita buat PDPR. Mana Kasim, I can hear my wife, isteri saya, eh, hey, Cikgu diorang, saya dengar tadi diorang keluar main de bola dekat padang. Walaupun masa ni ada yang, sebab budak mereka dia, tenaga tu ada dan dalam rumah you can't do anything. So ada juga yang curi-curi keluar pergi main bola juga. And isteri saya suruh mereka masuk sekarang. Saya bagi 10 minit balik dan masuk. Kan dekat Putrajaya banyak apartment dan sebagainya. So they actually just downstairs main di bawah dan sebagainya. So maksud saya tuan-tuan dan puan-puan, pandemik ini telah banyak membawa perubahan. Perubahan kepada kepada PDP, perubahan kepada cara kita bekerja, perubahan kepada cara kita berinteraksi, perubahan kepada kesihatan mental kita dan perubahan kepada kesihatan kita secara keseluruhan. Banyak cabaran ada masa kita tunggu je bila sekolah nak buka tapi kita tahu saya pegang kepada satu slide saja. Pada tahun 2008, saya ditugaskan untuk menjadi penyelaras persidangan Menteri-Menteri Pelajaran Commonwealth dan kita bekerjasama dengan pelbagai pihak. So bagi kita, kesihatan, keselamatan cikgu dengan murid dengan pihak pemimpin sekolah dan stakeholder sekolah merupakan perkara yang penting. Safety, no compromise. Itu adalah perkara yang paling penting bagi kita. Teruskanlah semangat tuan-tuan dan puan-puan yang saya tahu memang kental dan memang hebat. I know sampai orang ingat bila ada di rumah, hey, you are at home, you are free. Itu adalah satu tanggapan yang tidak tepat. Why? Because di rumah kena juga tengok anak dan kena juga masak. Berapa kali nak order, order daripada McDonald saja, ya tak? So, you have to do everything. Tapi kalau kita ada di sekolah, kita boleh fokus 7-8 jam di sekolah itu, kita tahu children are also in school. Tapi sekarang di rumah cabaran dia berbeza. Tapi saya tahu ramai tak faham that is not easy bagi cikgu ya. So tuan-tuan dan puan-puan teruskan semangat itu kita lakukan untuk murid-murid. Right? We are there because we love children. One of my professors said, he said if you don't love children then you should not be in education. Kita suka pendidikan because we love teaching, we love children. So terima kasih Dr. Zalina, terima kasih kepada semua yang join pada sesi ini. Terima kasih kepada Encik Muhammad Rizwan untuk pembentangan, pada petang ni minta maaf kalau saya ambil 5 minit lebih tadi. Alright. Tapi teruskan usaha. Kita di CDL akan sentiasa menyokong kita seiring dengan selari dengan usaha kementerian. Kita bukan berbeza. Rakan-rakan, seperti bila masa, masa kita lancarkan CDL Commonwealth Connecting Dots Learning, Dr. Rafi sendiri yang terlibat dalam forum pada malam itu. So we are together. Barakaran rakan kita masih lagi di situ. Sekian, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. So yang belum, sorry, one terima last point. Kalau belum subscribe kepada CDL, boleh tolong masuk. Hazwani atau Dr. Zalina boleh bantu. Tak ada bayaran apa-apa, boleh subscribe. Thank you. Sorry Dr. Zalina. Okay. terima kasih. Sangat-sangat terima kasih yang tak terhingga. Kita ucapkan kepada yang berbahagia, Dr. Mahendar Singh, anak lelaki Nahar Singh atas perkongsian uh, uh, beliau tentang sejarah perkhidmatan sebagai pendidik tentang uh, bagaimana tertubuhnya Connecting Dots Learning dan apa objektif dalam uh, Connecting Dots Learning ini semata-mata untuk membangunkan kapasiti guru untuk membangunkan pendidikan di negara kita insyaAllah ya yeah? baik tuan-tuan dan puan-puan Cikgu yang saya sayangi semua, kita tidak akan membuang masa. Saya nak mempersilakan pembentang ataupun perkongsian pada pagi petang ini iaitu Encik Muhammad Ridwan, Ben Muhammad Raief iaitu guru ya, guru juga sebenarnya yang seperti mana dijelaskan oleh Datuk sebentar tadi. Tajuk perbincangan atau perkongsian pada pagi petang ini ialah Membina latihan interaktif dengan menggunakan word wall. Saya yakin uh, cikgu, cikgu ada antara kita di sini yang dah tahu pun tentang word wall. Tapi ada juga antara kita yang mungkin baru kenal apa yang dikatakan word wall. Jadi kita akan sama-sama belajar walaupun sedikit tetapi sikit-sikit lama-lama jadi bukit kalau kita komah untuk mempelajari dari semasa ke semasa insya-Allah kita akan lebih mahir memandangkan keadaan new normal sekarang ini new normal hari ini barangkali kita takkan berada di sekolah sepanjang masa jadi cikgu mungkin kita akan bersekolah separuh tahun dan separuh tahun lagi bersekolah di rumah murid-murid kita. Jadi usaha-usaha seperti ini harus kita bangunkan dan atau uh, uh, kita terapkan pada cikgu-cikgu supaya kita boleh jalankan PPR dengan lebih baik seterusnya. Saya perkenalkan data-data uh, uh, ataupun biodata Cikgu Ridwan bin Muhammad Taib. Wani? Hmm, hilang dah. Okey. Boleh dapatkan slide yang kedua tu? Uh, sebelum okey tak apa. Ini uh, saya rasa telah dijelaskan tadi oleh Datuk, objektif kita untuk mengadakan uh, hands on online uh, session ini cikgu-cikgu ialah pertama kita nak berkongsi ilmu dan kemahiran. Kedua, kita nak membangunkan kompetensi cikgu-cikgu sendiri dan kita nak meningkatkan keupayaan sesama kita dan seterusnya pastilah kita nak membina jaringan networking tadi. Telah dinyatakan peserta yang nak masuk sesi ini mestilah mendaftar sebagai pelanggan ataupun kita kata ahli lah dalam CDL ataupun connecting dots learning ya pendaftaran adalah percuma kita akan dapat jemputan melalui pendaftaran kita itu kerana kita akan ada mengisi email. Jadi daripada email itu jemputan akan dibuat pada cikgu-cikgu. Nanti selepas ini cikgu-cikgu boleh sebar luaskan pada rakan-rakan lain. Dan sesi perkongsian ini sebenarnya kalau dah daftar pada setiap hari Rabu, cikgu-cikgu akan menerima jemputan dan juga link yang akan kita jalankan pada hari Jumaat. Sesi ini akan berlangsung selama satu jam Dari tiga setengah hingga empat setengah Tapi barangkali pada hari ini kerana hari pertama Sesi pertama kita, kita ambil lebih sikit lah Mungkin sepuluh minit lebih Dan setiap hari Jumaat InsyaAllah sampai hujung tahun Panjang umur, sihat kita Kita akan lakukan sehingga hujung tahun Dan setiap hari Jumaat Next year kita akan uh, tengok hari apa pula Atau barangkali hari yang sama Perkongsian ini dijalankan secara hands on dan pastinya cikgu-cikgu perlukan sijil. Jadi kita sediakan sijil menerusi pautan yang akan diberi pada akhir sesi perkongsian ini. Cikgu-cikgu akan uh, mengisi sedikit maklumat dan akan uh, dapat pak sijil ya. So, sebabnya kita kata sesi ini ialah untuk mendapat membina jaringan atau networking sebab kita guna hashtag cikgu bantu cikgu. Okey? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya perkenalkan cikgu Ridwan uh, Muhammad Taib, guru dari SK Jalan Selama Serdang Kedah. Saya tak kenal pun cikgu ni tapi saya tahu kehebatannya memiliki ijazah sarjana muda pengurusan perguruan matematik dan sarjana sastra pendidikan matematik dari Universiti Melaya. Terlibat dalam banyak aktiviti admin digital classroom Malaysia, master trainer pasukan cikgu digital Kedah, Jurulatih Utama Pengurusan Data dan Maklumat Negeri Kedah, Jurulatih KSSR Matematik Negeri Kedah. Ini memang dia semua all rounder kat Kedah. Ya, sehinggalah tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok tu. Dia juga penulis blog pendidikan. Pencapaian memiliki Microsoft Certificate Educator. Uh, expert 2020 MIE expert ya 2020 2021 master trainer tu yang mahal dari tahun 2019 sehingga sekarang Microsoft Office specialist associate dengan Word Excel PowerPoint juga sampai sekarang Google certified educator level 1 and 2 saya tak lepas-lepas lagi Encik. Uh, ha ya Apple teacher cikgu juara digital dan menerima anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun lepas. Saya rasa usaha dan pelibatan cikgu yang sangat hebat ini memang layak untuk menerima APC. Tanpa membuangkan masa, kita persilakan Cikgu Muhammad Ridwan dan Muhammad untuk berkongsi uh, interaktif session kita pada hari ini. Dipersilakan. Okay, terima kasih saya ucapkan uh, kepada Dr. Zalina selaku moderator pada hari ini. Okay, yang berbahagia uh, Datuk Dr Mahendra Singh Nahar Singh yang merupakan koordinator Connecting uh, Dots Learning uh, dan seterusnya rakan-rakan uh, guru yang merupakan peserta bagi sesi pada petang ni. Okey jadi pertama sekali uh, saya nak ajak rakan-rakan semua para penonton uh, sama-sama merafakkan kesyukuran kepada Tuhan kerana pada petang ni kita berkesempatan uh, untuk bertemu dalam sesi perkongsian lah jadi sebenarnya sesi perkongsian ilmu ni saya lebih suka bagi tahu dalam bentuk konteks perkongsian ilmu Maksudnya saya ni bukan pandai sangat tetapi apa yang saya nak kongsikan pada hari ini adalah satu perkara yang saya tahu Dan saya rasa penting untuk saya kongsikan bersama-sama kepada rakan-rakan guru yang lain supaya kita boleh buat sama-sama Ha, macam hashtag tadi lah, cik, apa, cik, cikgu bantu cikgu. Ha, macam tu. Jadi di sini untuk petang-petang ini, jadi secara ringkasnya seperti yang telah disebutkan tadi, ialah tajuk yang saya nak sampaikan dalam membina latihan interaktif dengan menggunakan word wall. Okey, kita tengok dahulu secara ringkas apa yang ha, slide yang saya sediakan ni. Okey, baik. Jadi pada petang ini saya cuba untuk menyampaikan sesi berdasarkan empat objektif yang saya telah gariskan di sini lah. Okey, yang pertama kita akan tengok sedikit tentang konsep latihan interaktif ni sebab dalam tajuk ada latihan interaktif. Jadi saya nak terangkan sedikit konsep berdasarkan carian saya lah daripada maklumat yang ada. Yang kedua kita nak lihat apakah ciri-ciri dan fungsi asas dalam aplikasi Word Wall ni. Okey, yang ketiga kita akan cuba untuk meminat latihan interaktif ni secara hands-on. Okey dan yang keempat saya akan terangkan juga cara untuk memberi tugasan kepada murid dan cara untuk kita melihat laporan tugasan tersebut. jadi ini adalah empat objektif yang saya cuba capai pada petang ini. Okey baik kita lihat yang pertama kita nak tengok dulu konsep latihan interaktif ni. Okey baik jadi konsep latihan interaktif ni jadi saya petik dari beberapa sumber yang pertama ialah bermaksud perkataan interaktif itu sendiri bermaksud pengaliran maklumat dua hala yang berterusan antara komputer dengan penggunanya okey ataupun antara pengguna dengan pengguna melalui komputer okey dan uh, peringkat ketiga pula membabitkan satu sistem antara pelajar dan juga pensyarah ataupun antara pelajar dan juga uh, gurunya lah okey ini berdasarkan tarifan yang diberikan dalam kamus dewan edisi keempat okey di sini kita dapat lihat uh, keyword dia kat sini ialah pengaliran maklumat dua hal yang berterusan dan dalam konteks aplikasi ini kita aa uh, mentakrifkan sebagai uh, interaksi yang melibatkan pengguna dengan pengguna melalui komputer. Maksudnya interaksi guru dan murid dari situ. Okey dan uh, daripada beberapa kajian yang sempat saya sempat petik berkaitan dengan interaktif ni, uh, okay, antaranya adalah interactivity is one of the major advantage of technology enhancing learning. Okey, berbanding kalau kita nak uh, katakan latihan interaktif ni adalah satu uh, kelebihan teknologi yang kita boleh enhance pembelajaran berbanding dengan traditional learning materials. Okey kalau kita biasa sebelum ni kita gunakan latihan bertulis. Okey tapi bila uh, masuk ke uh, era pandemik ni uh, latihan tulis tu masih lagi relevan tapi kita kena cari satu pendekatan yang lebih uh, lebih menyokong kepada keadaan PDPR sekarang. Jadi itu disebabkan itulah saya nak mencadangkan, nak memposisikan kepada rakan-rakan guru berkaitan dengan latihan interaktif ini. Okay, then interactive exercise setelah in classroom can be used effectively in teaching abstract concept. Dan ada juga kajian yang mengatakan bahawa interaktif interactive exercise ini boleh digunakan dalam bilik darjah dan memang membantu uh, mengajar bagi perkara-perkara uh, yang abstract. Lah. Okay, jadi ini uh, antara yang saya sempat uh, cari di beberapa sumber yang adalah. Okey, baik itu yang saya nak uh, terangkan berkaitan dengan konsep latihan interaktif ini. Okey, baik. Jadi kita tengok kepada objektif kedua, kita nak melihat ciri-ciri uh, dan fungsi asas bagi aplikasi ini. Okey, uh, aplikasi wow wow ni sebenarnya apa ya? Okey, ini adalah kata kunci yang saya boleh uh, simpulkan daripada Uh, aplikasi Word ni yang pertama adalah ia merupakan salah satu aplikasi di dalam talian. Maksudnya kita tak perlu install apa-apalah di dalam laptop maupun di dalam peranti. Kita hanya buka saja alamat ataupun address URL yang yang uh, saya akan terangkan nanti. Okey, yang kedua ia merupakan salah satu aplikasi untuk kita membina latihan kreatif dan membolehkan kita membina pelbagai jenis soalan ataupun item. Okey, uh, di samping daripada Uh, jenis soalan yang kita bina itu dalam bentuk interaktif, ia juga kita boleh switch. Uh, kita boleh tukar kepada bersi, uh, bercetak. Uh, maksudnya kalau kita rasa perlu cetak latihan tersebut, kita boleh cetak dan ada template yang disediakan yang kita boleh switch dan kita cetak latihan tersebut dalam bentuk uh, PDF dan sebagainya lah. Jadi dia akan save dalam bentuk PDF kita boleh download. Okay, kemudian ia mudah dikongsikan dan mempunyai salah satu ciri yang menarik dia ialah laporan tugasan tu. Maksudnya bila kita beri tugasan kepada pelajar kita, kita akan dapat laporan tugasan dan juga okey, ada sedikit perbezaan antara version percuma dan juga berbayar. Yang ini saya akan terangkan lebih lanjut sebentar nanti ya. Okey baik kita tengok yang ke yang pertama. Okey cara untuk kita access aplikasi World, World ni adalah melalui alamat yang tertera di dalam screen sekaranglah iaitu worldwall.net Okey itu alamat dia. Dan kita boleh access um, sebenarnya boleh akses melalui komputer ataupun cikgu-cikgu uh, boleh gunakan uh, peranti lain lah macam tablet ataupun handphone. Memang compatible untuk peranti-peranti uh, yang lain. Uh, termasuk juga kalau cikgu-cikgu pakai iPad dan sebagainya memang boleh access lah untuk aplikasi Wordwall World ini. Okey, yang kedua ialah okey mudahnya membina latihan interaktif ni semudah 1 2 3. Ya. Yang ni yang saya petik daripada website dia sendiri. Yang pertama, cikgu-cikgu hanya pilih saja template. Yang kedua, cikgu-cikgu masukkan kandungan cikgu-cikgu dan yang ketiga, cikgu boleh print out aktiviti tersebut ataupun play on screen. Maksudnya play on screen tu ialah kita beri tugasan itu kepada pelajar kita. Semudah 1 2 3. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, jenis-jenis latihan interaktif work Wall ni sebenarnya ada banyak. Okey, kalau kita biasa gunakan aplikasi lain, mungkin dia agak terhad kepada satu ataupun dua jenis. Ah, yang biasanya yang kita banyak gunakan adalah quiz. Okey, tetapi dalam work Wall ni kita ada banyak jenis latihan interaktif. Okey, antaranya yang saya boleh sebutkan di sini adalah mash, mash up Mash up tu macam kita padankan. Okey, quiz ni biasa. Kemudian kita ada group sort, kita ada missing word, Ha, di dalam mood wall juga ada uh, unjumble, uh, matching pairs. Okey, mungkin cikgu nak buat aktiviti yang berkaitan dengan level diagram. Okey, maksudnya ada satu gambar raja, cikgu nak labelkan ha, uh, gambar raja itu dengan perkataan yang betul. Jadi kita boleh buat dalam mood wall ni. Kini antaranya okey ada lagi. Okey, asalnya kita juga boleh buat word search, uh, kita juga boleh buat random card, anagram, game show quiz, crossword. Okey, ni antara yang adalah yang saya sempat screenshot di dalam uh, portal World War sendiri. Jadi cikgu nanti kita boleh explore sama-sama jenis-jenis latihan interaktif ini. Okey baik. Okey jadi daripada latihan yang kita bina tu nanti kita boleh tukarkan, kita boleh switch. Okey latihan mencetak tukar pada interaktif, interaktif boleh tukar pada latihan mencetak mengikut kesesuaian. Dia akan cadangkan kepada kita lah apa aktiviti yang kita boleh tukarkan. Ha, contohnya kita pilih match up tadi, apa uh, latihan interaktif lain yang kita boleh switch. Jadi semudah itu saja sebenarnya. Okey, kemudian uh, memberi tugasan kepada murid ini pun penting juga sebab kita buat, setelah kita siapkan bahan tersebut, kita boleh memberi tugasan kepada murid. Yang ini pun saya akan detailkan nanti pada sesi hands-on nanti. Okey dan seterusnya okey assignment yang kita berikan tu kita boleh sharekan kepada banyak platform pembelajaran. Kalau cikgu guna Google Classroom ke, kalau cikgu guna Microsoft Teams ke ataupun cikgu boleh share juga kepada aa, aplikasi macam Telegram, WhatsApp, aa, bergantung pada apa yang cikgu gunakan. Aa, yang penting murid boleh klik link tersebut dan menjawab soalan latihan interaktif ini. Okey ini saya terangkan ciri-ciri dia lagi. Okey dan ini contoh untuk laporan tugasan. Okey, saya terangkan saya ringkas dan kita akan detailkan nanti semasa sesi ends on nanti. Okey, dan uh, dalam work wall ni sebenarnya dia uh, ada version percuma dan version berbayar. Okey, bagi version percuma, kalau cikgu-cikgu boleh tengok di sini, okey, uh, dia hanya sediakan 18 template secara percuma dan uh, untuk printable sebenarnya tak boleh uh, tak boleh dijana. Okey, uh, ya, tapi kalau cikgu nak guna untuk version uh, printable, cikgu kena Uh, langgan untuk package standard ataupun pro okay, Dan uh, untuk basic ni kita hanya boleh sediakan untuk 5 resource sahaja uh, Maksudnya kalau cikgu still nak uh, stick pada package uh, percuma ni uh, Boleh buat uh, banyak account lah uh, dalam, uh, dalam work wall ni okay, Jadi yang menariknya uh, Kalau cikgu nak uh, sanggup rasa macam berbaloi untuk langgan Cikgu boleh langgan lah uh, Dan harga dia seperti yang tertera di sini lah dan juga sebenarnya ada juga guru-guru kita yang kumpul duit untuk buat langganan secara school maksudnya package sekolah di mana package sekolah ni lebih murah macam saya langgan saya join dengan package sekolah ni lebih kurang dalam harga dia lebih kurang dalam RM50 macam tu setahun jadi bagi saya baloi, jadi saya pun langganlah jadi kalau untuk langganan ni kita boleh cikgu-cikgu boleh tanya nanti saya akan cuba carilah cikgu-cikgu boleh cari dalam Facebook juga sebenarnya mungkin cikgu-cikgu lain kumpulkan untuk versi berbayar tu. Kita, tapi untuk hari ni kita akan fokuskan kepada versi percuma dahulu. Okey baik. jadi uh, untuk bagi nampak situasi macam mana buat buat ni, jadi saya nak minta cikgu-cikgu okay, cuba buka link yang saya uh, tunjukkan kat sini ni. Okey uh, ataupun cikgu-cikgu boleh scan QR code ni. Okey setiap saya akan copykan link ni dan minta cikgu-cikgu cuba uh, saya akan pastekan di ruangan chat eh. Okey, sekejap. Okey, jadi saya nak minta cikgu-cikgu cuba untuk menjawab dulu salah satu latihan kreatif ni. Okey, jadi cikgu boleh cubalah jawab sambil-sambil mendengar apa yang saya cuba sampaikan. Jadi sambil-sambil tu cikgu boleh nampak lah macam mana proses untuk ni. Okey, sekejap saya pun akan buka di skrin saya ni. Okey, sekejap. Okey, uh, sekejap saya share sekali. Okey, kalau cikgu-cikgu buka di sini, ini contoh salah satu daripada aplikasi a uh, uh, aplikasi yang Wordwall ni. Okay, jadi uh, a nama, nama cikgu, nama cikgu. Okay, sebagai contoh saya masukkan nama saya lah. Okay, Rizwan. Okey. Okey, ini side activity untuk sains dan satu. Ah mudah saja cikgu, cikgu-cikgu boleh cuba. Okey, saya tunjukkan jugalah. Kalau cikgu-cikgu tak sempat cuba, cikgu boleh tengok sini. Okey, antaranya yang yang ini adalah aktiviti yang ah kita, kita kena dragkan gambar kepada perkataan yang betul. Okey, sebagai contoh di sini, okey ni daun, saya drag masuk sini. Okey, boleh dengar suara saya ke? Boleh, boleh. Boleh, boleh. Okey, baik saya ya, teruskan. Sebab... Ya, yeah, doktor? Okey, tak apa saya teruskan. Eh? Okey, baik. Sebenarnya yang ni. Okey, yang ni apa kataan dia? Okey, akar. Kemudian buah. Okey, dan seterusnya bunga. Ni contohlah aktiviti dia. Jadi, di sini murid boleh buat aktiviti ni dengan secara interaktif maksudnya bukan dia lebih menariklah berbanding dengan kita gunakan latihan menulis dengan menggunakan apa menggunakan pensel dan juga pembaris tapi saya tak kata dia menggantikan terus maksudnya dia boleh membantu untuk cikgu-cikgu menyediakan latihan yang pelbagai okey kemudian setelah murid-murid dah jawab tekan submit answers okey dan dia akan semakkanlah untuk murid-murid tersebut dan okey, sebab saya dah setkan, dia akan dapat lihat leaderboard kalau dia nak tengok. Okey. Bagi contoh leaderboard. Okey, ramai yang dah jawab kat sini eh. Okey, dan yang paling pantas tahniah diucapkan kepada cikgu Nol Hidayah, Noel Hidayah eh. Paling pantas di sini 7.9 saat menjawab soalan ini. Okay, jadi di sini ini adalah satu contoh yang murid-murid kita akan dapat apa uh, main uh, permainan dia ya. maksudnya game yang kita sediakan ni ya. dia macam ala lagi game juga okey ya. ha jadi latihan interaktif ni sangat menarik sebenarnya sebab saya pun dah memang gunakan dalam PDPA saya okey baik kita teruskan okey uh, kita dah cuba okey baik sekarang ni kita akan teruskan kepada Uh, objektif yang ketiga bagaimana kita nak membina latihan interaktif ni menggunakan aplikasi Bookwall ni Okay, jadi disebabkan uh, saya harap cikgu-cikgu semua boleh sediakanlah maksud saya di sini uh, mungkin cikgu-cikgu boleh sam uh, buat ikuti saya sam sam uh, sambil mengikuti webinar ni Cikgu-cikgu pun buat juga di peranti yang lain. Ataupun kalau boleh, mungkin cikgu ada external screen, cikgu boleh tengok di sebelah and then sambil-sambil tu cikgu cuba, boleh sama-sama buat bersama dengan saya lah. Okay, dan kalau ada ada kata cikgu tertinggal pada sesi petang ni, jangan risau, nanti saya akan beri salinan slide ni untuk cikgu rujuk semula. Okay, baik. Untuk sesi hands-on ni, saya akan terus gunakan di browser. Okay, saya kembali kepada Workwall. Okay, cikgu-cikgu boleh buka di wordwall.net ni. Okey, sebenarnya kalau cikgu-cikgu belum ada account, cikgu-cikgu perlu sign up terlebih dahulu. Okey, kalau cikgu-cikgu tengok di bahagian kanan atas ni, kita ada button sign up lah. Okey, cikgu-cikgu boleh klik pada button sign up di atas ni, di kanan atas. Okey, dan untuk proses sign up ni, cikgu-cikgu boleh gunakan account Google sedia ada. Misalnya cikgu nak guna account E, account Delima pun boleh ataupun nak gunakan account personal pun boleh macam saya, saya lebih uh, selesa menggunakan account personal sebab account personal ni kita guna secara personal kan jadi kalau apa-apa terjadi pada ID tersebut uh, macam tu, misalnya, misalnya kita pakai ID Delima misalnya ada 5 tahun atau 10 tahun akan datang ID tersebut dah tak boleh digunakan jadi bahan yang kita buat pun tak boleh diakses lagi, uh, jadi saya lebih prefer lah menggunakan ID personal Okey, jadi di sini kita klik pada sign in with Google. Okey, dan kita pilih account yang kita nak. Okey, sebagai contoh saya pilih account yang pertama ni. Okey, dan setelah berjaya login, dia akan keluar di paparan my activities ni dan ada logo account cikgu kat belah atas ni. Okey eh. jadi di sini itu itu semudah tu saja untuk kita sign up. jadi saya rasa tak tak ada complicated sangat, jadi cikgu tak perlu isi maklumat dan sebagainya. Kita terus klik pada sign in with Google tadi, dan uh, seterusnya kita uh, berjaya login in uh, dengan mudahnya. Jadi dia akan create account uh, uh, untuk kita. Okey, itu bahagian yang pertama lah berkaitan dengan uh, sign up, okey, ataupun kita daftar account. Okey, yang kedua kita nak mula membuat uh, satu latihan interaktif. Okey, mudah saja, cikgu-cikgu pergi kepada menu di bahagian atas ini kita ada profil nama di bahagian kanan. Kemudian kita ada satu button yang warna biru ni yang ada perkataan create activity. Okey, cikgu-cikgu klik pada create activity. Okey, saya harap cikgu-cikgu boleh sama-sama ikutlah dengan saya. kalau saya laju pun cikgu-cikgu boleh maklumkanlah saya akan perlahankan ke sedikit. Okey, di sini ada banyak template Okey ada banyak template di sini. Okey jadi untuk petang ni saya tak saya tak sempat nak tunjuk semua eh. Jadi saya akan tunjukkan salah satu sahaja. Okey yang selebihnya saya harap cikgu-cikgu boleh explore. Ha, satu satu setiap satunya sebab setiap satunya ni dia ada input yang berbeza. Maksudnya bahan yang cikgu nak masukkan tu cara dia mungkin sedikit berbeza. Kalau mash up dia mungkin cikgu gunakan perkataan dengan perkataan ataupun perkataan dengan gambar. Kalau chase ni mungkin cikgu gunakan uh, perkataan saja ataupun word sales ni mungkin perkataan saja. Jadi bergantung kepada jenis yang kita pilih. Okey, untuk petang ni kita nak cuba buat aktiviti, kita nak pilih jenis mash up. Okey, mash up ni macam suaikan lah. dia lebih kurang suaikan, cuma proses untuk suaikan tu kita tak tarik garis, kita drag and drop. Okey. Okey, kita klik pada mash up tadi. Okey, dia akan keluar paparan begini dan Aa, nama template dia beritahu di bahagian kanan atas ni. Aa, ada satu aa, ruang di bahagian kanan atas dia beritahu match up. Dan ada beberapa ruang yang cikgu kena isikan. Okey, di sini. Okey, letakkan dahulu tajuk aktiviti. Okey, ni saya buat contoh saja. Ya. Sebagai contoh, saya nak buat aktiviti untuk petang ni ialah kata majmuk. Okey, contoh saja. Okay, cikgu boleh buat ikut subjek cikgu lah. Okay, sebab, uh, okay, untuk template jenis ni, cikgu boleh pilih untuk match up kan perkataan dengan perkataan, gambar dengan perkataan, ataupun nak gambar dengan gambar. Okay, dan juga mungkin yang cikgu-cikgu sekolah menengah ataupun di peringkat yang lebih tinggi, mungkin nak murid suaikan perkataan dengan definisi dia. Ha, uh, di situ kita boleh gunakan untuk match up ni. Okey, dan untuk contoh kali ni saya tunjuk untuk kata majmuk lah uh, uh, yang saya biasa gunakan. Okey, sebagai contoh kata majmuk. Okey, tahun dua misalnya. Okey, okey sebagai contoh. Okey, ya. Uh, yang saya nak meskan, saya akan pisahkan sini. Sebagai contoh, Okey kata majmuk yang kita tahu, Okey bandar raya. Ini contohlah. Bandar raya. Okey saya pisahkan siap-siap macam tu. Uh, kita susun mengikut uh, susunan yang betul. Uh, nanti sistem dalam War work -work ni akan terbalikkan dia akan um, uh, mash up semua uh, apa dia akan selerakkan dan uh, murid kita akan cantumkanlah okey kita akan add item okey dia uh, setelah setiap item yang pertama kita kena add item di bahagian bawah ini okey item yang kedua sebagai contohnya uh, okey jam tangan okey contohlah tiga Juru rawat. Kini okay, contoh. Okey, minimum untuk setiap soalan dia ada minimum lah. macam di sini minimum boleh 3 dan cikgu boleh buat sehingga 30 maksimum. Tapi untuk murid-murid biasanya kita tak buat banyak lah. Paling banyak pun mungkin 10 macam tulah. 10 ataupun 15 pun paling banyak. Okay, jadi kalau macam match up ni kalau makin banyak dia akan makin mengelirukan. Ha, jadi cikgu uh, bilangan dia bergantung pada kesesuaian. Kalau macam murid tahun 2, janganlah bagi sampai 15. Kesianlah kan murid tahun 2. Jadi mungkin kita boleh bagi bilangan uh, 8. Itu pun paling banyak lah untuk murid tahun 2. Ataupun 5 saja ke. Okey, ha, sebagai contoh 3. Yang keempat. Okey, apa lagi? Uh, Okey, matahari. Contoh. Uh, Jalan. Okey, set Uh, lebu uh, yeah. Okey, contohlah. Ini contoh-contoh perkataan ni. Okey, cikgu-cikgu jangan risau. Walaupun cikgu masukkan dalam bentuk teks macam ni, sekejap lagi semasa aktiviti tu kita klik done nanti, dia akan automatik tukarkan dalam bentuk flashcard berwarna. Nah, kita tak payah setting yang tu. Dia secara automatik lah. Okey, kita dah selesai yang ni. Okey, kalau cikgu-cikgu perasan di bawah tajuk ni ada satu button instruction. Okey instruction ni maksudnya kita nak beri arahan kepada murid kita. Uh, arahan tu akan dipamerkan di situ. Uh, kalau kita tak letak instruction, dia akan jadi default. Default dia dalam bahasa Inggeris. Jadi kalau kita mengajar bahasa Melayu, murid sekolah rendah pula tu, kadang-kadang dia tak faham arahan dalam bahasa Inggeris. Jadi kita letak arahan yang kita uh, yang sesuai untuk dia. Sebagai contoh di sini saya nak add instruction. Saya add instruction kat sini. Okey, seretkan perkataan okey okey saya gunakan perkataan padankanlah padankan perkataan untuk membentuk kata majmuk okey ni contoh okey ni contoh arahan dia okey setelah selesai arahan cikgu-cikgu boleh klik pada done okey ada okey sorry ada dua perkataan yang sama tak boleh ya. Okey jadi macam sebagai contoh ni di sini ada bandar raya, lebuh pun raya. Jadi kita tak boleh gunakan perkataan atau pilihan jawapan yang sama sebab nanti dia tak boleh generate untuk aktiviti ni. Jadi kita gantikan dengan perkataan lain. Sebagai contoh dia apa eh? Ya? Uh, okey buku kerja. Boleh tak? Okey buku kerja, okay, kita klik dan Okey baik ah setelah dia generate dia akan keluar macam ni. Okey di sini cikgu-cikgu boleh cuba aktiviti tersebut. Ah sebelum cikgu sharekan kepada pelajar-pelajar ataupun murid-murid. Okey jadi kita nak cuba kita tekanlah start ni. Okey ah di sini ah kita boleh seretkan okey sebagai contohnya okey jam tangan benda raya matahari buku kerja okey jururawat ni contohlah cikgu ah okey jadi ah setelah itu kita boleh klik pada submit answer Okay, dia akan semakkan lah. Okay. Okay, jadi kalau cikgu berpuas hati, itulah proses untuk membuat tu semudah itulah sebenarnya. Dah selesai pun buat. Jadi kalau cikgu tak nak cuba pun tak ada masalah. Cuma saya cadangkan cubalah sebab kita takut ada masalah yang kita tersilap buat dan sebagainya. Okay, setelah itu, okay, setelah kita dah siap itu, macam Okey, kalau cikgu-cikgu perasan kat bahagian kanan ini, okey dia ada satu pilihan di bahagian kanan ni untuk switch template. Maksudnya kita buat template asal tadi ialah match up. Okey, dia dah tandakan match up. Kita boleh tukar bentuk lain. Uh, okay, ada banyak bentuk lain ha. uh, Daripada match up tu kita boleh tukar Sebagai contoh kita nak buat quiz Ataupun game show quiz Kita kliklah game show quiz tu Okay, dan dia akan tukar Cikgu Ridwan ada soalan Kata okay, ya. si macam mana uh, macam mana nak edit ay ah, ah, yang kata menariknya ah, tetapi ah, macam mana nak edit okey baik macam mana nak edit balik yang tadi okey kalau cikgu-cikgu perasan dekat bahagian bawah ini ada satu perkataan button yang ada lambang pensel tu ha dia ada edit content okey sat saya patah balik pergi ke mash up tadi okey contoh saya nak edit bahan tersebut saya pada klik pada edit content. Okey, edit content ni sebenarnya nanti saya uh, kalau sempat saya akan tunjukkan juga cara macam mana cikgu nak cari saja uh, aktiviti ni dan kita nak tambah baik latihan orang lain. Uh, sebenarnya ada yang cikgu-cikgu kita kongsikan. Nanti saya ketunjukkan sekejap lagi. Ah uh, sini saya ajar dulu cara nak membina sebab kalau boleh uh, jangan setiap masa kita ambil dari komuniti sebab nanti bahan kita agak terhad. Sebaiknya kita galakkan rakan-rakan guru kita buat bahan lebih banyak lagi. Ha, jadi pasal tu saya tak tunjuk dulu yang cari tu. Saya tunjuk cara nak buat dulu. Okey, untuk kita ubah balik kita klik pada edit content ni. Di bahagian di bawah share ni ada satu laman pensel edit content. Okey, jadi cikgu boleh ubah lah. Ha, contoh cikgu nak tambah lagi. Ha, sebagai contohnya apa? Okey, telefon bimbit. Okey, contoh. Okey, saya tambah. Okey, dah puas hati saya klik done. Okey, selepas klik uh, dah selesai edit kita klik done. Okey, uh, dan proses dia samalah. Ha, jadi cikgu boleh masih lagi uh, boleh edit lagi konten ni sampai berapa kali cikgu nak edit pun boleh. Uh, jadi dia tak dia tak ada masalah lah. Cikgu nak padam perkataan boleh, cikgu nak nak apa nak uh, tambah lagi pun boleh. Okey, di sini dah ada. Kemudian uh, saya sambung balik eh. Jadi switch template kita boleh buat di bahagian kanan ni. Okey, contoh cikgu tak nak mash up, cikgu nak tukar. Mungkin dah cikgu dah buat tahun lepas aktiviti ni. Cikgu rasa tahun ni tak nak guna mash up lah, cikgu nak guna game show. Okey, klik pada game show, dan dia akan tukar template tersebut jadi game show. Okay, saya tunjukkan lah macam mana game show. Okay, game show ni dia akan bagi soalan satu-satu macam ni. Okay, raya, apa dia? Okay, sebagai contohnya, bandar raya. Ha, di sini kena tengok jugalah sebab ada perkataan yang dia memang jamak. Susunan dia tak apa sesuai Jadi kalau cikgu rasa tak sesuai Jangan gunakan template tersebut Jadi kita boleh switch template Sehingga kita rasa sesuai Okey macam ni Jadi game show ni Dia akan soalan satu persatu Okey apa tangan Okey jam tangan Okey ni sebagai contoh lah Okey Saya tunjuk contohnya Okey kalau tak nak Bentuk game show Cikgu mungkin boleh gantikan dengan Yang lain lah Find the match contohnya Dia akan tukar lagi Okey, yang ni dia akan bentuk macam ni pula. Dia jalan-jalan. Okey, tangan. Okey, apa tangan? Okey, jam tangan. Di sini aa, macam ni sebenarnya tak sesuai aktiviti ni eh, sebab kedudukan jam dengan tangan ni kita tak tahu mana depan, mana belakang. Okey, ha, jadi untuk aa, kata majmuk yang saya tunjukkan tadi sebenarnya sesuai untuk match up sajalah. Ha. Jadi di situ bergantung kepada kesesuaian aktiviti cikgu. Okey. Eh? Ha jadi memang boleh tambah dia semasa ke semasa. Saya tengok soalan tu. Okey baik. Jadi contoh pagi contoh saya dah kekalkan pada mash up. Okey yang saya tunjuk begitu printable tadi adalah di bawah ni. Okey ha contohlah cikgu nak tukarkan aktiviti ni kepada printable maksudnya untuk dicetak. Okey saya klik pada mash up ni di bawah ni. Okey dan dia akan tukar kepada bentuk PDF. Ha kini ni bentuk PDF. Okey cikgu boleh downloadlah saya saya free account tak pasti boleh download ke tak. Ha, jadi kalau cikgu tak boleh download cikgu screenshot je lah cikgu. Ha, boleh juga kan. Ha, jadi kita ha, dah buat bahan ni kita boleh ha, gunakan balik ha, bahan tersebut. Jadi yang ni contohlah untuk match up ataupun dalam bentuk quiz. Ha, jadi kita boleh switch switch lah ha, macam ni. Ha, dia jadi bentuk macam a b c d pula. Ha, tapi di sini tak sesuai lah sebab macam saya cakap tadi kata majmuk dia tak boleh tentukan kedudukan dia mesti fik kan. Jadi yang paling sesuai ialah match up jugalah untuk printable. Okey ni contohnya lah. Okey iaitu saya terangkan sedikit macam mana cara nak buat dan switch template. Okey sekarang ni kita pergi kepada objektif yang keempat. Macam mana kita nak share kepada pelajar dan nak tengok report. Okey daripada sini okey, kalau cikgu masih lagi di page ni kita boleh terus klik pada button share di bawah ni. Sekejap sebelum saya nak ni saya kena patah balik pergi mashup atas. Eh. Okey ha, jadi contoh kita dah buat siap tadi. Kita klik pada share. Okey bila kita klik pada share ada dua jenis share lah. Yang pertama ialah untuk kita share to other teachers. Maksudnya aktiviti ni dia akan masuk dalam community. Ha, jadi semua cikgu di Malaysia di dunia pun boleh search aktiviti ini. Okey. Jadi untuk hari ni saya tak tunjuk yang tu dulu. Saya nak tunjuk uh, my student dulu. Okey sebab kita nak uh, fokus kita adalah memberi latihan kepada murid kita. Okey jadi cikgu klik pada yang kedua ni set assignment. Okey dan di sini ada result title. Okey ni result title ni kita boleh ubah ha. maksudnya kalau kita nak kekalkan kata majmuk tahun 2 pun boleh tapi kalau saya saya suka letak tajuk yang saya senang cari sebagai contoh saya buat PDPR tu hari ini okay, jadi saya akan letak macam ni tajuk dia PDPR okey hari ni 20 berapa oh, bulan ni saya pun lupa dah hari ni berapa bulan okey 27 sorry okey 27 hari bulan 8 Okey, 2021. Okey, dan mungkin cikgu boleh tambah. Okey, saya lupa nak tulis. PDPR, BM, tahun berapa? Contoh saya letak PDPR, BM, tahun 2P pada 27 hari bulan 8, 2021. Sebab tujuan dia nanti saya nak cari balik dalam my result tu senang. Nah, sebab aktiviti kita ni, kita beri pada murid, dia akan masuk dalam result dia, laporan dia. Sebab kita nak tengok laporan tu nanti. Jadi kalau cikgu tak ingat, alamak nak kena ingat tajuk bagi hari ni susah. Jadi saya cadangkan letak tahun, letak subjek apa, bila tarikh dia. Jadi memudahkan untuk cikgu cari balik maklumat tersebut. Okay, setelah kita letak result, cikgu letakkan enter name. Okay, supaya murid letakkan masukkan nama dia sebelum dia bermain. Kalau cikgu letak anonymously ni, ha, maksudnya dia tak payah letak nama dan cikgu tak tahu siapa yang main. Okey, jadi biarkan kepada enter name. Okey, kemudian ada satu pilihan di bahagian kanan, deadline. Okey, deadline ni tarikh akhir bila cikgu nak nak bagi peluang pada pelajar. Cikgu boleh setkan kalau cikgu nak masa pukul berapa, tarikh bila ataupun cikgu boleh stick pada 6. Okey, jadi kalau 6 ni maksudnya dia masih lagi boleh main sampai bila-bila danlah laporan tu masuk. Jadi kalau cikgu rasa macam nak set deadline, cikgu setlah. Okay, sebagai contoh saya set deadline. Okay, saya set hari ini uh, pukul berapa? Pukul okay, 8. Okey, contohnya a uh, tarikh dia esok. Jadi sebelum pukul 8 esok dia masih boleh main, 8 malam esok still boleh main. Tapi selepas pukul 8 dia tak boleh lagi access quiz ni ataupun latihan ini. Okey, kemudian end of game ada tiga pilihan iaitu show answers Lay the dengan start again. Okay, di sini uh, ikut kesesuaian cikgu. Default dia akan bagi show answers and start again. Lay the ni dia tak bagi default. Okay, jadi kalau cikgu nak, cikgu tick. Okay, dan show answers ni bergantung kepada tujuan cikgu membuat latihan. Kalau cikgu buat latihan macam saya, saya buat latihan. Ada kalanya saya show answers. Uh, tujuan saya ialah eh, dia boleh jawab sekali saja. Jadi dia tahu jawapan dia salah. Okay, tapi ada juga saya tak show answer. Tujuan ni saya nak suruh jawab berkali-kali. Supaya dia latih to be. Ha, istilah dia letter to be. Bila latih to be, saya takkan show answers. Sebab bila kita show answers, kali kedua, confirm lah jawab betul semua. Okay, jadi, kita boleh sesuaikan mengikut tujuan kita memberi latihan kepada murid kita. Okay, ha, ini, setting ni cikgu boleh pilih sendiri lah. Yang mana yang sesuai. Okay, dan ha, kalau cikgu tak nak bagi dia jawab lagi sekali, cikgu jangan on start again ni. Maksudnya, dia tak boleh jawab sekali lagi. Ha, sebenarnya, kalau murid cerdik, dia boleh jawab sekali lagi. Iaitu, dia buka link tu sekali lagi. Tapi uh, sebab saya uh, saya dah rapi dia sebab ada budak yang memang dia dia advance sikit Kata ICT ni saya dah antik bahagian ni tapi dia tahu dia klik sekali lagi dia tukar sikit nama dia. Ha. Memang boleh jawab. Memang lah budak tu kan. Jadi tapi kita boleh trace buku berapa dia jawab. Ya kita dan saya akan ambil yang pertama kali yang dia jawab dia. Okey, yang ini setting ni cikgu pilih lah bergantung kepada kesesuaian. Okey, sebagai contohnya kita dah selesai klik pada start. Okey, dan uh, setelah selesai dia akan bagi macam ni. Cikgu boleh copy link ni dan cikgu boleh paste dekat mana yang cikgu suka. Okey, contoh saya nak paste dekat chatting kita lah. saya paste. Okey, cikgu cikgu nak try boleh try jawab yang tu. Ha, uh, tak ada masalah yang saya bina tadi lah. Ha, jadi uh, quiz tu kita boleh murid-murid uh, kita boleh jawab. Okey, kalau cikgu gunakan Google Classroom, cikgu boleh terus share ke Google Classroom cikgu. Ha, uh, tak ada masalah. Jadi kalau macam saya sebab sekolah saya tak gunakan Google Classroom sepenuhnya, kami gunakan aplikasi WhatsApp sebab kawasan kami ni banyak yang mengalami masalah ni ramai pelajar yang mengalami masalah internet lah jadi internet agak terhad jadi kita share dalam aplikasi WhatsApp sebab WhatsApp ni mesej dia boleh masuk lagi walaupun internet slow Ha, jadi kita share dan kebolehan murid jawab dan tak jawab tu dia bergantung pada usaha dia lah. Kadang-kadang apa dia keluar rumah sikit cari line dan sebagainya. Uh, untuk cari line yang kuat, kadang-kadang dia boleh jawab ha, mostly, kebanyakan yang saya share pada murid, memang boleh jawab, walaupun internet agak slow, kecuali memang slow sangat lah, sampai ha, tak dapat SS3G tu, memang tak boleh jawab lah ha, yang tu memang kita dah dapat Kena pasti, kita tak boleh bagilah aktiviti yang macam ni okay, ha, setelah kita selesai ni kita klik done, ha, itu je cikgu simple macam tu saja untuk kita memberikan task kepada pelajar kita, Okey. Okey itu a uh, objektif empat yang pertama. Okey ada satu lagi macam mana kita nak tengok result dia ataupun laporan dia. Okey cara kita tengok laporan dia kita klik pada menu di bahagian atas ni. Okey di bahagian atas ni ada beberapa menu ni cikgu. Ada home, ada features, ada community, ada my activities dan my result. Okey kita klik pada my result. Okey dalam my result ni dia akan paparkan semua laporan aktiviti PDP kita. Ha jadi ha, kalau kita bagi aktiviti pada murid kita, ha, kita boleh tengoklah. Ha, Pasal tu saya susun tarikh, letak tarikh tu. Sebab kalau tak letak tarikh, nanti kita nak cari balik, kadang-kadang kita tak ingat tajuk. Mungkin ha, kita bagi hari Selasa lepas nak kena rujuk balik RPH dan sebagainya. Jadi kita letak tarikh senang untuk kita tengok jadual, kita boleh terus cari je. Okey, sebagai contoh saya nak buka laporan sampel tadi hak mula, mula saya bagi pada cikgu-cikgu tadi. Okay, saya klik pada yang saya nak Okey baik. Ah di sini dia akan ada beberapa paparan laporan yang kita boleh gunakan lah. Okey yang pertama adalah summary. Okey summary ni dia akan bagi tahu kepada kita berapa bilangan student. Okey berapa average score. Okey average score ni kita boleh gunakan lah. Maksudnya kalau dapat lima per lima tu maksudnya memang soalan kita tu memang terlalu mudah lah untuk pelajar kita sebab semua orang boleh jawab. Ah okey eh. jadi top score lima. Okey fastest kita ni ha cikgu Zarina sebab mendapat uh, mendapat menjawab dengan terpantas 1.5 saat saya jawab. Oh memang hebatlah. Okey kalau murid-murid kita ni memang ada yang memang boleh jawab dengan cepat. Okey dan di sini dia ada summary cikgu, berkaitan cikgu. dengan O oh, cikgu, cikgu tuan. Ya. A kalau masuk dalam Google Classroom markah ada dalam grades kah? Ah uh, oh, saya tak pastilah pula yang tu. Ha oh, okay, sebab okay. kalau tak silap saya ada dan kena cuba dulu cikgu sebab saya tak pernah cuba dekat Google Classroom. Sebab walaupun oh, okay. uh, masuk dalam Google Classroom dia link dia kena buka uh, dia akan klik link tu dan dia akan buka di portal World War tu juga. Okey okay, okay. Uh, Jadi sepatutnya okay, ada di saya sini. Lah. Eh. Okey baik cikgu boleh cuba dulu nah. Sebab saya tak pernah cuba Google Classroom. Okey baik baik baik. Okay. Uh, jadi di sini dia akan paparkan kepada kita kalau untuk cikgu-cikgu uh, yang memang selalu buat item cikgu-cikgu penting untuk gunakan maklumat ni sebab kadang-kadang kita, kita nak tengok item ni oh item ni uh, ada masalah tak dari segi apa dia punya apa uh, kesahan dia dari segi apa jadi kita boleh tengok di sini ha, kita boleh gunakan jugalah, salah satu tools yang kita boleh gunakan okey di sini ada lima soalan lima-lima memang semua orang jawab betul maksudnya soalan kita tu terlalu mudahlah arah dia Okey, di sini kita boleh lihat. Okey, dan uh, ada score distribution. Kalau contohnya, uh, di sini lima saja semua. Uh, maksudnya, semua orang dapat lima lah. Kalau contohnya, ada dapat sifar, ada dapat satu, ada dapat dua. Dia, dia akan tunjukkan di sini score distribution dia. Okey, dan di bahagian bawah ni ada leaderboard. Okey, saya akan tunjukkan leaderboard ni. Tahniah diucapkan pada cikgu-cikgu ni. Okey, cikgu Zarina di tempat pertama. Okey Cikgu Nurul Hidayah di tempat kedua dan cikgu yang uh, tempat ketiga cikgu Yanti okey. Leaderboard ni disusun berdasarkan dua faktor iaitu jawab dengan betul dan masa. Okey eh ya? jadi kalau cikgu jawab a uh, cikgu jawab salah uh, satu dia akan pergi ke bawah. Ha uh, nanti tu dia punya konsej jelah. Jadi jawab dengan tepat mesti dengan cepat. Ha uh, jadi dia akan duduk ranking yang atas sekali lah. Ha uh, sistem untuk uh, work-work dia akan berfungsi sebegitu. Okay, itu leaderboard. Okay, kita scroll lagi ke bawah. Okay, dia ada result by question. Ini uh, sama macam yang di atas tadi. Tapi dia akan detailkan. Kita boleh tengok di sini. Uh, untuk macam saya cakap tadi lah. Kita boleh gunakan uh, tools ni untuk buat analisis item. Untuk setiap satu item tu. Sesuai ataupun tidak. Senang ke susah ke sebagainya kan. Dan dia akan uh, beritahu. Okay, siapa yang jawab betul. Uh, dia akan detailkan sebegitu detail. Jadi cikgu boleh tengok siapa yang jawab betul, siapa yang jawab salah. Okay, macam kes ni semua betul lah. Uh, sebab memang soalan mudah kan dan uh, di bawah sekali kita ada result by student. Okey result by student ni dia akan susun berdasarkan pukul berapa dia submit. Okey orang pertama submit akan duduk di atas. Uh, dia akan susun macam itulah. Okey dan kita boleh sort kepada ikut name Ikut correct and time okay, Jadi kita boleh susun lah. Ikut kesesuaian kita Kalau kita rasa macam nak ikut Submission Kita ikut submission Kalau kita rasa nak ikut name Untuk memudahkan kita Tanda pada rekod PTPR kita Kita sort Untuk uh, Menanda pada rekod PTPR Jadi kalau kita sort ikut name Cikgu-cikgu -cik boleh trace lah Oh ada murid ni Jawab dua kali ni okay, Ada tak sini jawab dua kali Kita tengok sikit eh sebab biasanya kalau murid saya, dia jawab dua kali, dia ubah sikit yang nama dia. Dia dah, dia dah tahu. Jadi saya tak habang kata yang saya dapat trace kata dia jawab dua kali tu. Tak apa, biarkan je. Sebab kita nak nak tengok kan. Jadi kita akan bandingkan. Contoh ni, murid saya ni, Siti ni, ada tiga kali dia jawab ni. Okay. Sebab dia nak, nak dapatkan the best time kan. Ataupun the best score. Di sini kita boleh trace lah. Dan untuk tujuan kalau cikgu jadikan ni, penilaian untuk TP dan sebagainya. Ha, cikgu kena ambil kira yang pertama lah tapi kalau untuk latihan latih tubi cikgu boleh ambil banyak kali pun tak apa. Ha jadi di sini kita boleh ubah suai berdasarkan kesesuaian kita. Okey, ha, ini yang ada dalam laporan lah, Ha yang saya boleh kongsikan pada petang ni. Okey, ada masa lagi ke doktor? Kalau ada sikit lagi saya nak share pasal nak cari bahan dalam ni. Boleh, boleh. Boleh, boleh eh? lagi sikit. Okey sikit lagi eh. Okey, jadi okey, uh, kalau ada soalan cikgu-cikgu boleh tanya terus eh. Okey ah okey saya teruskan lagi sikit. Okey, kalau misalnya cikgu misalnya hari tu cikgu tak sempatlah nak buat bahan sebab cikgu rasa macam nak kirim satu-satu tu susah, kita boleh search dekat komuniti ni bahagian atas ni. Okey, sebagai contoh di sini kita klik pada komuniti di atas ni. Okey, dan kita ada banyak sebenarnya bahan yang dihasilkan. Ha, jangan cakap bahan biasa. Ha. bahasa Arab pun ada. Kalau cikgu boleh tengok kat sini, kalau ustaz-ustazah bahasa Arab, bahasa Arab pun ada. Bahasa Cina pun ada. Ha, ni, ni sebagai contoh ni matematik dalam bahasa Cina ha, dalam untuk SJKC ada disediakan jadi maksudnya ada cikgu-cikgu kita yang buat dan dia kongsikan kepada komuniti jadi sangat baguslah sebenarnya kalau cikgu-cikgu boleh buat dan cikgu boleh share sebab makin banyak share makin banyak pilihan bahan yang kita ada okay, di sini uh, dia lebih kepada sharing dan dia sebenarnya uh, bukanlah dari, dari, apa, dari segi uh, macam kita uh, kita share tu supaya orang lain boleh gunakan aktiviti tu dan Orang lain sebenarnya boleh edit aktiviti tu dan tambah ataupun kurangkan bergantung pada kesesuaian. Okey, contoh di sini di bahagian search ni kita boleh search sebagai contoh saya nak cari satu bahan bahagian tumbuhan contohlah. Okey, jadi kita tengoklah ada tak bahan tumbuhan yang kita rasa nak pakai. Okey, sebagai contohnya yang ni. saya nak gunakan activity activity cikgu Lina 998 ni ataupun kita nak gunakan aktiviti bliss girl bliss girl okey sorry nama dia kan okey saya klik pada yang ni okey bila kita klik tu kita boleh try dulu cikgu eh maksudnya kita nak tahu macam mana aktiviti dia kita try kita start Okay. okey ni contoh aktiviti label okey sebagai contoh ha okey cikgu rasa macam okey okey ha kita try lah okey buah okey mana daun eh okey mana daun daun ini okay, contohlah daun. Okey contoh. Okey dia akan automatik ubahlah. Okey bunga, mana bunga? Okey ni bunga contoh batang. Okey kemudian akar. Okey cikgu rasa puas hati dengan aktiviti ni? Okey ah cikgu submit. Bila submit ni cikgu risalah. Yang ni untuk kita test saja. Okey cikgu cikgu rasa okey nak guna aktiviti ni. Okey macam mana kita nak guna? Kita pergi kat bahagian bawah ni kita edit content. Ha, proses dia sama macam kita nak edit bahan kita lah. Tapi yang ni kita nak edit bahan orang lain. Jadi kita klik edit content. secara automatik dia akan copy masuk dalam aktiviti kita. Ha, dia akan jadi copy of bahagian tumbuhan. Jadi kita boleh tukar lah nama ni. Buang lah perkataan copy ni. Bahagian tumbuhan. Okey contoh. Saya nak tambah sikit sains. Nombor satu. Okay, contoh. Okey. Kemudian instruksi saya tambah. ke okay, labelkan perkataan yang betul pada raja. Okey ni saya tak tunjuk tadi kan label kan. Ini ni contoh aktiviti kalau cikgu pilih label. Ha yang ni kalau sekolah rendah memang sangat sesuai lah tambah-tambah kalau ajak sains. Sebab sains ni banyak gambar rajah nak kena label ha, ataupun mungkin sains sekolah menengah pun sesuai juga sebenarnya sebab banyak anggota badan anggota badan nak label sebagainya kan. Ha, jadi untuk biologi pun sesuai juga. Okey yang ni contoh Okey ni diagram dia. Diagram ni dia sebenarnya ialah kita upload gambar kita ataupun kita boleh search di internet je. Ha, tak ada masalah yang ni. Mudah saja. Okey dan dia dah siap. Kita letak jawapan tool time yang betul. Okey nombor satu di situ. Nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima. Okey setelah selesai kita klik done. Okey dan proses dia sama macam tadi lah. Kita share balik dengan pelajar kita dengan klik pada button share ni. Share, set assignment. Okey. Ha, Pula tajuk PDPR. Sign 1 ha, satu e kelas 1A Tarikh dia hari ni contoh okey dan saya dah set enter name deadline dan student set pick pada start okey dan saya share lah aktiviti ni kepada pelajar saya ataupun murid saya okey ada soalan yang saya tengok kat sini Okay, uh, capaian internet dan jenis gadget yang digunakan adalah mempengaruhi untuk menjawab pantas dan mendapat ranking yang baik. Okey, capaian internet ya. Yeah. Sebab ada juga berlaku tiba-tiba tengah uh, apa tengah murid jawab tu a uh, line dia tiba-tiba slow sebab bila pakai telco ataupun line di handset dia dia bukan uh, apa broadband macam unify dan premix misalnya memang dia tak stabil. Jadi kadang-kadang tiba-tiba hilang. Ha, uh, jadi apa yang berlaku data yang diterima di World War tu separuh dia yang dia sempat jawab. Ha, uh, yang selebih ni tak ada jawapan. Ada uh, juga berlaku macam tu. Okey, dan uh, juga saya nak sentuh juga berkaitan dengan jenis gadget. Maksudnya walaupun cikgu bagi link ni, uh, di handphone pun dia akan sesuaikan ikut uh, paparan di handphone. Uh, dia tak akan apa? Dia takkan keluar besar macam dalam komputer lah. Dia akan sesuaikan ikut paparan yang murid buka tu. Jadi kalau guna handphone, dia dapat paparan guna handphone. Kalau guna tablet, dia akan dapat paparan guna tablet lah. Jadi kita tak payah risau berkaitan dengan uh, size uh, latihan yang kita beri, uh, ni uh, sediakan tu. Cuma cikgu jangan letak banyak perkataan, sangat, banyak aktiviti sangat dalam tu. Cuma macam saya sebut tadi lah. Kalau cikgu bagi untuk latihan sekolah rendah, janganlah bagi sampai 20, uh, 20 soalan. Nanti paparan dia akan jadi benda tu kecil-kecil lah. Ha, jadi kena kena pandai bajet lah untuk kalau sebab kebanyakan murid kita memang pakai handphone lah untuk menjawab. Jadi kalau kita bagi terlalu banyak perkataan dia pun akan jadi kecil. Ha, macam itulah saya boleh jawab untuk soalan tersebut eh. Okey, cikgu saya rasa itu je yang saya yang saya nak kongsikan. Ha, jadi saya buka lah kalau cikgu-cikgu ada soalan nak ditanya. Cikgu, ha, cikgu. Ha. Okay, yes, saya yang saya nak tanya satu kalau contoh mash up ni untuk satu soalan ni contoh sepuluh satu link saja. Ya yeah, betul. Kalau nak campur uh, mash up dengan quiz tak boleh no? Ya yeah, tak boleh. Ha. Uh, maksudnya oh, satu, satu, -satu edginess activity uh, yang kita ha, buat uh, satu link betul. Okey, lepas tu budak-budak ni dia nak main nak nak play ni dia email dia macam mana? Okey, dia tak perlu login Dia eh. boleh tekan link je. Ha, dia tekan oh, link dia terus buka. Ha, jadi di sini sebenarnya dia ada dua masalah ada satu masalah yang mungkin timbul macam saya sebut tadilah. lah ha, sebab yeah. berlaku di sekolah saya, murid tu dia cerdik, dia nak cuba jawab dulu dia guna nama orang lain. Okey. Okey, ha, yang ni cikgu kena pandai yang ni lah. Maksudnya ni uh, a lah sebabnya berlaku juga macam tu. Ha, dia guna nama orang lain lepas tu dia dah dapat dah jawapan dia. Lepas tu dia jawab balik uh, Guna nama dia okay, uh, Jadi okay. Untuk overcome masalah tu Saya tak Apa Saya tak uh, Buka uh, Option untuk show answers After Education Maksudnya lepas uh, dia dapat okay. Jawab tu Dia tak tunjuk jawapan betul So dia tak tahu okay. Yang mana betul Yang mana salah uh, Macam itulah lah Maksudnya dia tak tahu Jawapan yang salah tu apa Dia kena cari senari uh, Tujuan tu Jadi saya dah pesan uh, Kalau lebih uh, uh, Ada Kebanyakan okay. masa Saya akan gunakan Banyak kalilah Murid jawab uh, Macam itulah. lah supaya dia boleh improve markah dia sendiri okay. dia tak kacau Tiap kali okey okey faham cikgu tiap kali kita nak guna web wall ni memang kita kena buka web dia lah noh cikgu noh yeah, ya betul ha. dia setakat ni dia tak ada version desktop lah ha, ya, yeah, dia yeah. memang version dekat website saja ha okey okay. terima okay. kasih cikgu guna? No? ya yeah, sama terima kasih cikgu eh? ah yeah, ya sama uh, cikgu Rizwan Terima kasih mm. ya perkongsian yang menarik sebab saya memang sukalah benda yang cute-cute ni kan yang buat interaktif ni kan. Uh, saya nak tanya macam tadi kan yang aktiviti yang Cikgu Rizan share yang match up aktiviti ke yang lain-lain pun samalah kan. Mm. Dia dalam bentuk assignment, katakanlah kalau kita nak conduct dalam bentuk Google Classroom, students dia kena ada dua peranti juga ataupun kita buat dia boleh buat aktiviti kat situ on the okay. Google Meet for ba -ba -ba -ba. example, ba -ba -ba. Zoom ke. Uh -huh. Okey, uh, setakat saya cuba ni, uh, bagi murid yang ada uh, apa satu peranti saja dia boleh buat, cuma dia kena tahu cara dia nak get back masuk dalam mic tu. Oh. Maksudnya cara dia kendalikan sebab kalau handset kan bila kita tekan link, dia akan uh. buka browser. Okey. Okey, setelah siap browser tu dia kena tahu cara nak patah balik daripada browser masuk balik dalam mic. Oh. Nah, jadi uh, technically tu cikgu kena ajar dululah kepada pelajar kita uh. Uh, pelajar dulu tapi saya rasa sekolah menengah boleh. Uh -huh. Cikgu cikgu Fira sekolah menengah kan sebab sekolah Ay. murid saya uh, sekolah rendah pun dah pandai dah. Dia petau sebab dia pun memang main handphone setiap hari. Oh, ya lah. Uh, jadi uh, dia pun, yang penting get, dia tahu lah get back daripada browser nak patah balik masuk Meet. ah uh, jadi uh, boleh guna satu peranti saja. Boleh guna kan satu peranti. Ha, boleh, boleh. Okey Okay, okay. Terima kasih. Okay, tapi okay. Bi biasanya kalau guna Meet, Memang mudah nak get back sebab dia akan naik notification kat atas tu Mate sedang, sedang yeah. infalling ha, yeah. So yeah. dia boleh tekan balik dan get back lah yeah. dalam Tapi ini. kalau yang guna handphone tu agak complicated sikit lah kan Kalau yeah, yeah, guna uh, komputer sebab, uh, Yang guna handphone uh, Dia akan hadapi masalah bila cikgu jumpa handphone yang memang Handphone lama Bukan yang version terkini Sebab ada murid macam murid saya masih lagi memang Pairan dia tak mampu nak beli tapi masih elok Handphone lama tu Dia masih pakai Jadi android dia memang android version lama lah jadi hmm. agak bermasalah sikit kalau yang macam tu. Hmm. Okay, terima kasih Cik Rizal. Okey, okay, ada soalan lagi ke sebelum saya serahkan balik kepada Dr Zalina? Ada satu soalan okay. lagi tu Cik Ridwan. tuan, aktiviti okay. yang kita bagi ni boleh print out ke soalannya? Okey, uh, boleh print out. Uh, okay, okey, oh, macam Allah. saya terangkan tadi. Okey, uh, sebagai contoh di sini yang saya gunakan label tadi kan. Okey, dia sebenarnya boleh print kalau kita uh, convert kepada bentuk label uh, printable okey di bahagian sebelah kanan ni ada interactive kemudian di bawah dia ada printable okey uh, jadi untuk version percuma kita boleh generate tapi tak boleh download sebab dia tak boleh tak boleh simpan aktiviti tersebut jadi yang kita boleh buat contoh, sebagai contoh saya klik pada label diagram ni oh, ma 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 sorry kita boleh generate kita boleh download tapi kita tak boleh simpan dalam wall Maksudnya setiap kali kita nak buat tu kita kena uh, Klik uh, printable ni lah uh, Selepas kita klik printable sebagai contoh tadi uh, Gambar rajah tadi Label diagram Okay uh, jadi kemudian uh, Di sini uh, kita boleh download Activity ni uh, So dia akan download lah di bahagian atas ni Dan dia akan buka dalam bentuk pdf ni contoh lah Okay di sini tak ada jawapan dia Tak tahu apa saya pun hilang jawapan dia kat di sini. Ha, jadi kita boleh download dan kita save lah dalam bentuk PDF. Ini contoh untuk aktiviti tadi. Okay, ha, uh, saya tunjuk satu contoh lagi kalau gunakan mashup up. Sekejap eh. Okay. Okay, sebagai contohnya. Uh, ada lagi apa soalan kat sini? Uh, tak ada lagi kot. Ah, oh, dia kata untuk free hanya terhad kepada lima sahaja kan jika hendak yeah, buat betul, set soalan lain. Ya betul, lima sahaja. Like. Okey. Okay, jadi kalau cikgu rasa macam uh, tak nak beli tapi cikgu nak guna lebih. Saya pernah buat ni sebenarnya. Uh, saya guna dua tiga akaun Tapi saya last kali saya yang pening. Sebab saya tak tahu akaun mana yang saya guna last kali. Guna, uh, lah. ataupun cikgu boleh buat uh, satu cara lagi ialah cikgu uh, bila cikgu nak buat aktiviti baru cikgu terpaksa delete aktiviti yang lama tapi rugilah untuk penyediaan bahan sebab bahan yang kita buat tu bukan senang kan kita ambil masa untuk buat bahan so kalau cikgu rasa uh, uang ni sangat berbaloi cikgu boleh langgan lah uh, sebab uh, dan uh, macam saya terangkan di awal tadi ada cikgu-cikgu yang kumpulkan crowd maksudnya cikgu sama-sama cikgu dan daftarkan work war ni di bawah satu akaun sekolah. Ha, dia ada nama, satu fungsi nama akaun sekolah. Okay, sebagai contoh, saya daftarkan ni. Okay, ni sebagai contoh contoh, Cikgu Rosila ni yang tolong saya untuk beli uh, akaun ni. Jadi, dapat harga murah lah. Sebab kalau ikutkan, kalau kita beli individu, dapat lebih kurang dalam harga dia RM108 setahun. Tapi kalau kita beli akaun sekolah ni, bila kita kongsi, jadi okay, bila kita kongsikan, saya dapat banyak itu dalam 50 lebih tak silap, ke 60 macam itu setahun. So, harga lebih kurang hampir separuh jugalah. Uh, kan? Less kan? Jadi, kalau lepas ni kalau cikgu-cikgu berminat, kita boleh uh, mungkin boleh buat satu grup, uh, cikgu-cikgu kumpul. Siapa-siapa yang nak beli lesen uh, secara secara pukal ni, uh, boleh boleh impus tempat. Jadi, lepas ni mungkin boleh arrange untuk pembelian secara pukal bawah akaun sekolah. Jadi, lebih jimat lah. Uh, akaun sekolah ni tak semestinya nama sekolah kita. Macam sebagai contoh ni, Cikgu Rushila ni yang beli. Jadi Cikgu Rushila ni letak nama sekolah dia, Cik Rushila pun buat Sofi jugalah. Uh, yang maksudnya kita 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 buat sekolah satu satu sekolah. Kemudian ah uh, yang penting ialah cikgu-cikgu boleh dapat lesen tu secara murah. Berbanding dengan kalau beli sendiri. So, kalau cikgu-cikgu beli sendiri kat sini, kalau tengok kat sini. Eh. Uh, saya tak sekejap, saya log out boleh. Okay, ada price plan ni. Uh, ni harga dia RM15 kalau kita ambil pro. RM15 sebulan kalau kita bayar setahun lebih kurang dah dah 100 lebih dah. Ha memang mahal lah kalau rasa macam nak buat boleh kumpulkan. Ha lepas ni mungkin cikgu-cikgu boleh kumpulkan. Boleh juga kumpulkan. kalau kita register dengan team sekolah lain kan sekolah yang berbeza. Ha boleh boleh. Macam tu saya kata tadi sekolah tu jangan letak nama sekolah cikgu. Kita letaklah mungkin mungkin boleh buat lepas ni connecting dots punya sekolah saja contohlah kan. daftarkan data atas nama satu sekolah. Cikgu-cikgu masuk je bawah tu. jadi dia lebih murahlah. Memang murah. Berbanding dengan beli sendiri-sendiri. Nah, macam itulah cerita dia. Okey, menjawab soalan ni cikgu. Ada soalan-soalan lain? Tak ada. Ah, cikgu ada. Habis... Ya. Yeah? Cik, Ridwan, cikgu-cikgu kita dah tak ada soalan. Mungkin uh, Cik, Cik Ridwan dah uh, mengakhiri sesi perkongsian. Ya, kita. ya. Okey, baik. Uh, sebelum saya akhiri, saya nak share link untuk cikgu-cikgu dapatkan salinan slide. Okey. Uh, jadi mungkin dari cikgu-cikgu yang nak salinan slide pada hari ini, saya dah uploadkan dalam website anyflip ni. Cikgu-cikgu boleh buka. Sekejap saya copy dulu alamat ni. Sorry sekejap. sekejap eh. Saya copy. Cikgu-cikgu boleh buka di sana. Cikgu-cikgu boleh download lah. Uh, dalam bentuk PDF ni. Uh, okay, saya, saya share kat sini. Slide untuk hari ni. Okay. Uh, jadi saya dah paste kan di ruangan chat. Jadi cikgu-cikgu boleh boleh download. Okay, uh, kalau ada yang bertanya, cikgu-cikgu kata, boleh tak saya nak share bahan tersebut kepada luar? Boleh. Tak jadi masalah. Sebab bahan yang saya sediakan ni bukan bahan berbayar. Bahan percuma. Jadi saya doakan, saya minta cikgu-cikgu doakan supaya saya sihat untuk saya hasilkan banyak bahan macam ni lagi lah. Jadi sebab saya sebab tak ada kenakan bayaran apa-apa. Cikgu boleh download saja percuma. Seperti konting-tongkot learning kita ni lah. Kita tak mengenakan apa-apa bayaran. Jadi perkongsian ilmu ni atas dasar cikgu bantu cikgu. Jadi cikgu nak share pada rakan-rakan boleh. Tak ada masalah. Saya tak, tak ada masalah untuk, tak ada halangan untuk cikgu share pada yang lain. Ha, itu saja daripada saya kod Dr Zalina saya harap perkongsian saya pada hari ini sampailah objektif yang telah ditetapkan dan saya harap cikgu-cikgu boleh guna untuk aplikasi ni sebab sangat menarik sebenarnya. Ha. Itu saja doktor. Baik. Terima kasih, jutaan terima kasih. Kami ucapkan debat saya bagi pihak CDL, mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cikgu uh, Muhammad Ridwan, Muhammad Tahir atas uh, perkongsian yang sangat bermakna bagi saya. Walaupun saya ini dah tinggal sekolah dah 20 tahun, tapi saya rasa bila saya tengok sesi perkongsian yang sebegini, Uh, sebenarnya banyak membantu pada rakan-rakan yang lain juga untuk lebih um, fun learning itu boleh berlaku kat sekolah insyaallah ya baik cik cikgu sekalian uh, kita juga boleh dapatkan uh, pautan ini nanti insyaallah akan sebab kita record maka kita akan paut, uh, uploadkan ke dalam portal CDL uh, cikgu-cikgu boleh buka dan boleh uh, tengoklah selain daripada uh, slide yang Cikgu Ridwan dah bagi tadi sebentar tadi kan. Jadi saya kira ini ialah perkongsian yang mm, yang sangat bermakna, yang ada impaknya insyaAllah dan boleh memberi uh, ruang pada Cik cikgu untuk juga menyebarluaskan kepada rakan-rakan lain. InsyaAllah pada minggu depan, pada waktu dan hari yang sama, kita ada lagi sesi yang lain. InsyaAllah minggu depan tajuknya ialah, saya bagi tajuk siap-siap. Kepada sesiapa lah antara kita insyaAllah yang nak masuk uh, masuk lagi. Waktu yang sama, satu set soalan, sepuluh permainan. Tajuknya. Dan akan dikongsikan oleh Cikgu Nurhaida binti Mansur untuk minggu depan pada tiga hari bulan sembilan. Baik pada cik-cik yang ada di sini kita telah uh, uh, postkan dalam chat itu uh, ialah link untuk kehadiran dan juga mendapat e sijil. Jadi boleh pergi ke ke uh, chat uh, ruangan chat itu dan linknya ada di situ boleh uh, klik dan dapatkan uh, sijil untuk hari ini ya. Dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih pada cikgu-cikgu kerana meluangkan masa untuk mencari dan menimba ilmu. Ingat tadi kita punya harapan, objektif kita, kita nak guru ataupun cikgu bantu cikgu dan juga kita nak menyebar luaskan ilmu melalui networking yang kita ada. Kepakaran cikgu-cikgu yang ada, kita alu-alukan untuk kita share melalui ruang ataupun platform ini. Sebab bukan semua tempat kita boleh nak share kan? Jadi ini antara tempat yang baik untuk kita bersama-sama share dan insyaAllah ada hikmah dan ada kebaikannya. Sekali lagi bagi pihak Connecting Docs Sdn ni mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cik Muhammad Ridwan, Muhammad Taib atas perkongsian sebentar tadi. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang hadir pada hari ini. Saya dapati ada yang tak dapat masuk. Rupanya rupanya ada sekatan hanya 100 orang aja masuk. Saya akan pastikan pada minggu depan kita unlimited supaya semua yang mendaftar akan dapat mengikuti sesi kita yang hanya satu jam. Jadi pada minggu depan, kita tak ada muka rimah macam Datuk Dr. Mahendal bagi tadi, kita akan terus kepada sesi perkongsian untuk menjimatkan masa. Terima kasih sekali lagi kepada semua, selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64 dan semua saya doakan sehat dan dalam lindungan Allah, stay safe, stay healthy supaya kita boleh menjalankan tugas dengan lebih baik. ya. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.